Assalamualaikum bosku. Hari ni kita nak pergi ambil kereta Mukri. Tapi sebelum tu aku nak pergi check dulu lah kan kereta dia. Mana tahu tak okey. Tapi agreement belum sign eh. Belum sign tak apa. Nanti kita pergi lah jumpa dealer dia. Cakap, eh bos, you mahu I kasi kawan I beli you punya kereta, you bagi I 1K. Okay. Tapi macam mana? Okay lah. Aduh. Okay. Sekejap lagi aku share cara-cara macam mana nak check kereta kalau korang nak beli kereta second. Okay, stay tune. Okay, assalamualaikum guys. So, itu hari aku tak sempat eh, sebab kedai orang kan. So, hari ni aku ajar kau cara macam mana kalau beli kereta second, cara-cara nak check dia bagi kau tak kena kenceng. Okay, yang first engine. Nah, okay guys, firstly kita kena check radiator kan. Radiator ni check, kita buka tengok minyak dia, tengok radiator coolant dia macam mana, ada bercampur minyak ke ataupun warna dia dah berkarat ke. Itu menandakan owner lama tak servis, tak jaga baik lah dia punya radiator engine lah senang cerita. Second, minyak buka sini tengok. Kalau macam ni, hitam macam ni, okey lah. Kalau ada macam warna teh ais ke, warna lumpur ke kan, tu makna enjin dia, air radiator coolant dah masuk ke dalam head, dalam enjin block lah kan. So memang enjin tu memang akan kong lah. Cost pun akan lagi bertambah banyak lah. Okay, yang ketiga kita tengok ni silikon ni. Ataupun ni tengoklah silikon yang ada. Kalau macam ni original kilang, maknanya tak pernah accident. So belah kanan, belah kiri pun tengok benda yang sama. Tengok kan silikon ni tengok, takut dia ada accident kan. Kalau accident mesti dia akan tak boleh buatnya, ataupun kalau dia buat pun tak cantik macam original lah. Lagi satu, dia mungkin akan ada karat kat sini. Yang keempat, tengok ni. Ni nak tengok body ataupun kereta tu pernah accident ke tak. Dia tarik body kan. So ni getah ni kau tarik je. Tarik. So nampak tak ni point-point ni. Ni adalah welding point daripada kilang lah. The welding point. So kalau dia pernah accident, benda ni mesti tak boleh buat punya, ataupun dia akan tak ada ni. Sebab dia dah welding, lepas tu dia akan simen. So point-point ni takkan ada kalau dia pernah accident lah. Okay, yang terakhir kita tengok kat bahagian belakang, bahagian tempat tayar ni. So bahagian tempat tayar ni nampak ni. Ni kan ada silikon. Sini ada silikon. Kalau macam ni, jangan ingat dia orang sapu ke apa. Ni memang dari kilang lah, memang macam ni lah kan. So sebelah sana pun sama, sebelah sini pun sama juga. Kalau macam ni dia okey lah ni, tak ada accident yang teruk lah. So kalau ini pun dah di apa, dah dibetulkan balik, ataupun silikon pun macam silikon baru kan, tak payah beli lah kereta tu, sebab dia dah mungkin dah ada accident lah. Sama juga macam ni kat atas ni. Tengok rangka-rangka body ni kan. Sini pun sama. Yang atas ni lah, tengok bonet ni. Kalau dia pernah kena langgar ataupun orang tercium sikit tu, bonet ni mesti ada kesan-kesan ketuk. Yang ni tak ada kan. Pun sama juga bonet. Kalau nak tengok dia ada pernah accident ke tak, tengok bahagian sini. Bahagian sini, kalau sebab apa, kalau accident orang cium belakang, mesti sini kena ketuk, mesti ada kesan ketuk ataupun kesan karat. Mesti ada punya. Bahagian sini pun sama. Bahagian sini. Okay guys, tu je lah yang korang kena check kalau korang ambil kereta second. So kalau korang tak nak pening-pening, kau pergi je mana-mana bengkel, kau cakap dengan dia, bang tolong bang kan, tengokkan kereta aku bang, aku nak beli kereta bang. Kau bayarlah dia 100 ke berapa ke kan, ikut kau lah kan. Daripada kau nak kena menanggung kos yang tinggi lepas kau beli kereta, baik kau pergi bengkel, kau minta pemain bengkel datang tengok kereta kau sebelum kau beli. Okay, so
apa-apa roger. Bye bye.